coklat. Nah, lah, pas. Pas. Tak kirap kato, tak kirap. Yup. Senang tak, Wan? Tak senang makai minyak makan cuma tu, e-boy. E-boy, e-boy. Ah!
2 batang. Apa punya tujuan? Ada sebatang. Baik, kita yang mana? Lagi ada tadi. Baik. Tadi. Aku. Ah. Up. Lagi. Mari. Ah, melengkungnya tu deh. Kamera iPhone kaya aja kaya kamera iPhone pat kaya aja kamera iPhone mana pat lo lah bergeser kalau lah lemah letoy pat lu lembut pasah ai apa nak kira-kira jarang ni ukur jarang sebentar kita memang kawan ngintip ye satu ah satu lagi
Dia agak sedikit tidak, dia agak jarang lah tu. Wah, dia jarang, agak jarang ni. Lagi lagi, biar sampahnya tu manul. Jee, yang jamur ni. Ya, ya. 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 Ya